Tiga imam dan sahibu Abi Hanifah, sahabat Imam Abu Hanifah, anak murid dia. Dan begitu juga Tahawi kata la zakata fihima, tak kena ada selain daripada nikah lain. Wa qala al-imam Zufar, wa qala al-imam Abu Hanifah dan Zufar anak murid dia, wa man ma'ahuma min as-salaf fiha zakat, kena juga zakat. Kadza fil aujaz, ini dia petik daripada kitab dia sendiri, Aujazul Masalik. Ini rekah. Itu pun kita sebut tadilah. Gitulah khilafnya. Berkenaan dengan sebanyak mana dikenakan zakat tu kalau di ternak kuda tadi, dulu sudah ada dah sebut. Yang ni berdasarkan nilai harga dia tu. Bukan berdasarkan bilangan dia seperti lembu ke seperti unta ke, dulu dah. Dulu ada sebut dah. Di situ ada, boleh tengok situ. Babu sadaqatiz zar'i, ini bab zakat tanaman. Imam Abu Daud dengan sanad yang meriwayatkan daripada Abdullah bin Umar Abdullah bin Umar, dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inilah sebab kita terjemah tadi, kalau tanaman tu dia naik, tumbuh, membesar dan mengeluarkan hasil dengan disirami oleh air hujan, air sungai sendiri je, dia meresap air, dia menghirup air dengan akar dia ni, kalau tanaman lah, dengan tidak bersusah payah orang menyiramnya. Kena belanja, makan belanja ke, ataupun susah payah pakai binatang ke, ataupun lain-lain lagi, kena guna timba ke, cebok air ke, gapo semua nak siram tu. Kalau tidak gitu, semata-mata bergantung kepada sumber alam hak asal lah, kena usyur 1/10. Ini hasil dia. Tapi kalau disiram dengan hasil usaha kita, susah payah kita, itu nisful usyur, separuh daripada 1/10 tadi, ataupun 1/20. Ini pun khilaf juga. Beberapa hadis hak selepas ni seperti lah. Seperti Imam Abu Daud nak rayak orang yang kata kena usyur. Usyur tu apa dia? 1/10. Dia dalam istilah hak ni hasil-hasil tanaman hak kena bayar ni, dia ada beberapa perkara. Dia orang panggil kharaj. Usyur zakat, dan itu hak asasnya. Selain daripada tu mungkin cukai ke, boleh dikenakan. Ni hak asas dia, hak ada dalam hadisnya beberapa perkara. Kalau kata kharaj, iaitu hasil daripada tanah yang dimiliki oleh orang kafir, dengan perjanjian taat setia kepada pemerintah Islam. Hasil tanaman dia tu dia kena bayar, orang panggil kharaj, cukai lah, semacam cukai. Dan tanah tu tetap menjadi milik dia. Tapi kalau kepunyaan orang Islam, hasil dia tu kena bagi kepada pihak kerajaan sebanyak yang disebutkan di sini. Usyur, orang panggil usyur, orang tidak panggil kharaj. Kalau usyur itu cukai, boleh jadi daripada custom ke, dalam bentuk-bentuk lain lah, itu orang panggil usyur. Hadis ni dipegang oleh ulama-ulama dalam mazhab Hanafi. Umar bin Abdul Aziz dan ramai lagi orang lain juga pegang lagu ni. Tetapi Imam Syafi'i dan ramai lagi orang lain, dia tidak pegang dengan hak ni. Dia tidak pegang dengan hak ni. Dia pegang dengan hak mana? Hak dulu, hak kita sudah baca dah dulu. Laisa fima duna khamsati awsuq sadaqah. Kalau kurang daripada 5 wasak, tidak dikenakan zakat. Hak ni dia tidak sebut ni kalau kurang, kalau lebih kau tak.
Kurang kau lebih kau dah kena berlaku. Adapun hak tu demo ni pegang dengan hak tu. Kalau lebih daripada 5 wasak, baru ada kira-kira. Seperti dulu kita sudah baca dah. Sebanyak mana. Tetapi bagi Imam Abu Hanifah dan orang-orang sependapat dengan dia, tak kena berlaku. Dan hasil tanaman ni tidak khusus dengan bijirin macam gandum, padi dan sebagainya. Bukan dengan hak tu saja, semua sayur sekalipun. Bahkan sayur tu lagi kenanya, kata dia. Yang ni kalau seseorang tu boleh 10 ikat lah kita, 10 berkah kita tu. Satu berkah daripadanya tu kena bui sebagai zakat. Mengikut mazhab dia. Tidak apa ni, dia kena bui. Lepas tu hadis tu laisa fi ma duna khamsati ausuk tu dia pakai juga. Tapi hak tu pakai dengan maksud bui kepada kerajaan, pihak pemerintah. Hak ni bui sendiri. Orang-orang lain dia tidak pakai hak ni, tidak pakai. Ni dia kira suatu ketika dahulu. Kemudian bila ada hadis laisa fi ma duna khamsati ausuk, hadis ini sudah tidak dipakai lagi. Hadis ini sudah tidak dipakai lagi. Hadis tu yang menentukan kedudukan seseorang tu kaya ke sesat. Sebab hakikat zakat ini diambil dalam hadis-hadis disebut, diambil daripada orang kaya dan diberikan kepada orang miskin. Kalau orang yang hasil tanaman dia kurang daripada 5 wasak tu sesat lagi, tidak kaya. Kalau dah atas pada tu barulah kaya. Bila kaya barulah ada kena. Hak ni tak kena. Baik, hadis ni nak kan? Hadis ni hak dulu, suatu ketika dahulu, sebelum ada ketentuan tu. Tapi Imam Abu Hanifah kata tak kena pakai belakang. Tidak ada dalil yang terai yang menunjukkan hak ni sudah mansuh, tak boleh pakai. Tak. Bahkan hak ni pun boleh pakai juga, kata dia. Kalau kita pakai hak tu saja, hak ni, jadi kita abaikan saja, sia-sia lah. Sedangkan kata dia tak, hak tu untuk diberikan kepada pemerintah. Ini mengikut Al-Marghinani dalam kitab dia Hidayah, kitab fiqh Hanafi, dia kata lagu itulah. Iaitu hadis hak yang laisa fi ma duna khamsati ausuk, hak tu beri kepada pemerintah. Pemerintah kena ambil tahu, ambil hal tentang harta yang sebanyak tu, sebab dia kira kaya dah tu. Dan orang panggil amwal zahirah, orang panggil, bukan amwal batinah, harta yang zahir, bukan harta yang batin. Hak kurang daripada tu ni, ini orang panggil harta batin, yang mana tidak menjadi tanggungjawab pemerintah untuk ambil berat, untuk ambil tahu. Terpulang kepada tuan masing-masing lah, untuk buat keluar sendiri, dapat kau sikit setara tu juga. Dia mahu kata kita pakai kedua hadis, barulah boleh pakai kedua. Yang kedua, kata dia hadis ini umum. Sebab Nabi SAW kata fima saqatis sama wal anhar wal uyun, hasil tanaman yang disirami oleh air hujan, air sungai dan sebagainya disebut hasil tanaman. Hasil tanaman ni bukan biji ni saja. Hak kata 5 wasak lebih tu, hak tu memanglah padi kau, gandum kau, hak tu jagung kau. Selain daripada tu, mana ada hukumnya? Imam Abu Hanifah kata ni hadis ni. Kalau sayur tak ada, sayur nak suka lagu mana sayur? Payah tu nak suka, bukan bahasa suka, setengah-setengah tu. Dia bahasa ikat ataupun bahasa timbang. Sedangkan wasak-wasak ni suka. Hak suka-suka ni bijirin macam gandum, padi dan sebagainya. Hadis ni menunjukkan semua hasil tanaman. Sejak sayur kau, benda-benda lain lagi lah, banyak lagi kan hasil tanaman yang lain. Misalnya kita kata tebu kau, pisang kau, hasil tanaman lah tu. Hak tu tak kena ke? Kalau kita pakai hak wasak tu saja, macam tak kena. Sedangkan berapa ramai orang yang dia ada ladang